Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada murid-murid tahun 3. Kali ini kita bertemu bagi mata pelajaran tajuk topik reka cerita kemahiran 271 272 iaitu murid-murid mereka cerita berdasarkan ayat matematik. Daripada ayat matematik ini adalah A diberikan ayat matematik ini dan murid-murid kena reka cerita. Dalam di sini murid-murid hanya melengkapkan cerita yang telah pun disediakan dalam kuteks, dalam buku aktiviti. Murid-murid boleh menggunakan buku aktiviti ini dengan muka surat 33. Jadi A telah pun diberikan ayat matematik, begitu juga B. Setiap latihan A, B dengan C dan seterusnya D, seterusnya D diberikan ayat-ayat matematik. Jadi ayat matematik ini murid-murid dikendaki kemahirannya mereka cerita ataupun melengkapkan cerita. Di sini cerita telah pun diberi, murid kena lengkapkan, iaitu dengan murid-murid mengisi nombor-nombor ini ke dalam kotak kosong mengikut konteks cerita ini. Contoh di sini diberikan, telah pun diberi. A. Ibu Zali menempah biji karipap sardin untuk jamuan. Dia juga menempah biji karipap kentang. Dia menempah biji karipap semuanya. Kita lihat ayat matematik. 1540 tambah 745 sama dengan 2325. Ibu Zali menempah, kita ambil dulu, 1540 biji karipap sardin untuk jamuan. Okey, dalam konteks ayat ni kita boleh masukkan 1540. Tapi kita lihat dulu ayat yang kedua. Dia juga menempah. Okey, dia juga menempah, iaitu Ibu Zali menempah 785 biji karipap kentang. Jadi ayat 1 ayat 2 kita boleh masukkan 1540 dalam petak pertama dan 785 dalam petak kedua. Mengikut tertib lah. Dia menempah biji karipap semuanya, iaitu dia menempah jumlah lah, sama dengan jumlah ini 2325 biji karipap semuanya. Jadi kita boleh isi mengikut konteks ayat ini, tidak ada masalah. 1540, 285 dengan 2325 di sinilah. 1540 785 2325 seterusnya. Kita lihat pula B. Jadi ayatnya, ayat matematik 1240 tolak 680 sama dengan 560, itu ayat matematik. Jadi ada 3 ayat di sini. Chong mengumpulkan keping stem. Jadi untuk satu nombor satu ayat. Nampak tak? Ayat yang kedua, dia mengumpul keping stem 680 keping stem Malaysia. Okey, Chong mengumpul 1240 keping stem. Ini umumnya tidak diketahui negara apa, tapi dia khususkan, dia mengumpulkan 680 keping stem Malaysia. Ini 680 ni tidak ada masalah, kita gunakan kedua-dua ayat ni dengan mengisi 1240 ke dalam petak pertama, 140 dalam petak kedua. Bilangan stem negara lain ialah, ini adalah baki lah, bilangan stem negara lain iaitu 560. Kita ikut turutan ayat lah. Jadi ada 3 ayat. Nombor pertama untuk ayat pertama 1240. Nombor yang kedua untuk ayat yang kedua ataupun petak yang kedua, iaitu 180, iaitu nombor yang ketiga ialah batinya tu untuk ayat yang ketiga. Ini ayat pertama, dia mengumpulkan keping stem. Ayat kedua, bilangan stem negara lain ialah 560 stem, 560 keping, iaitu 560 keping untuk ayat yang ketiga. Seterusnya C sama juga. Ada 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor, ada 4. Jadi ada 4, 1, 2, 3, 4. Biasanya kalau ada 4 nombor, 4 ayat. Tapi tidak semestinya 4 ayat, boleh jadi 3 ayat. Bergantung pada konteks ayat ini. Contoh telah pun diberikan, iaitu sebuah kedai mainan kanak-kanak memborong 2,700 mainan pada Januari. Okey, tidak ada masalah untuk ayat pertama. Ayat yang kedua, 1240 mainan dijual pada Februari.
Jadi 1240 pun tak ada masalah, dia letakkan di sini. Tingkat yang ketiga kita letakkan 308. 308 lagi dijual pada Mac. Baki mainan ialah 1192. Jadi kita check balik ini sebuah kedai mana kanak-kanak memborong mainan pada Januari. Ini ayat pertama, kita letakkan 2700 mainan. Sebuah kedai mainan kanak-kanak memborong 2700 mainan pada Januari. Ini bulan Januari. Pada bulan Februari 1240 mainan dijual pada Februari. Okey, diterima. Itu juga ayat ketiga, 308 lagi dijual pada Mac. Pada ayat yang ketiga, ayat keempat, iaitu bagi 1152, baki mainan ialah 1152. Ini tidak ada kontradiksi, tidak ada pertentangan di sini. Ha, diterima lah. Kita susun ikut tertib, 2700 untuk ayat pertama, 1240 untuk ayat kedua, petak kedua, 308 untuk petak yang ketiga, ayat yang ketiga. Itu juga 1152, nombor yang keempat, ayat yang keempat, petak yang keempat. Ikut tertib. Kita cuma isi semula saja. Ha, ini agak mudah lah, agak mudah. Ha, jadi kita tidak perlu fikir langsung, tapi tidak perlu berfikir terlampau panjang. Jadi kita melihat konteks ayat, logik, terima akal, munasabah berdasarkan nombor-nombor, berdasarkan konteks ayat ni tidak ada masalah. Jadi satu nombor, dua, tiga, empat. Ini tips ya. Kalau ada empat nombor, berarti ada empat ayat. Betul tak? Check dulu. Tapi tak semestinya juga. Kadang menjadi empat ayat, kadang menjadi tiga ayat. Tengok keadaan lah. Kilang bapa Ananda mengedarkan bungkus ban keju dan bungkus ban kering. Ban kentang. Jadi kita tengok tertib dulu. Kita letak, anda yang letak dulu 750. Okay, kilang bapa Ananda mengedarkan 750 bungkus ban keju dan 1230 bungkus ban kentang. Ban keju satu, ban kentang yang jenis yang kedua. Okey, ada jadi dua nombor letakkan dalam satu ayat yang panjang dengan menggunakan kata hubung dan. Kilang bapa Ananda mengedarkan 750 bungkus ban keju dan 1230 bungkus ban kentang. Selepas seminggu, ini ayat yang kedua, selepas ayat yang panjang. Selepas seminggu, sebanyak 65 bungkus ban dipulangkan ke kilang kerana telah luput tarikh. 65, logik tak? Biasanya yang rosak ni, ban yang luput ni, dibanding ban yang dijual ni tak banyak dah. Ban ni roti lah kan. Jadi ini logik lah. 65 bungkus ban dipulangkan ke kilang kerana telah luput tarikh. Bilangan ban yang telah dijual ialah 1115. Ha, jadi inilah. Jadi di sini ada operasi tambah, tolak 750 tambah 1230 tolak 65 sama dengan 1915. Tengok ada pertengahan. Tambah ni kita hubungnya adalah dan. Jadi logiklah. Jadi 750 letakkan pada petak pertama, 1230 letakkan pada petak yang kedua kerana tidak ada pertentangan, iaitu dan ni menunjukkan operasi tambah. Selepas seminggu sebanyak 65 bungkus ban dipulangkan. Maksud dipulangkan berarti tolak. Operasi ni operasi tolak kena ayatnya dipulangkan ke kilang kerana telah terimpun, rosak lah. 65 ban telah rosak, jadi tolak. Ha, logik lah, diterima. Kemudian bilangan ban yang telah dijual, bilangan ban yang telah dijual itu ialah yang telah dijual ialah 1915. Tolak